better career. Yes. Join us for better career. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam We Love UPM. Pertama-tama saya mengucapkan selamat datang kepada para penonton, khususnya para pelajar Universiti Putra Malaysia ke program CE UPM Fest My Career at MUHI edisi 2020 yang berkolaborasi dengan Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia. Jadi hari ini telah pun masuk hari ke-7 program kita berlangsung. Jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada para penonton yang masih setia bersama-sama dengan kami. Saya, Alia Wadina Meti Masyuri, selaku MC anda pada pagi ini akan menemani para penonton di rumah selama 1 jam 30 minit ke depan. Juga bersama-sama dengan kita pada pagi ini adalah seorang yang cukup dikenali, iaitu Coach Nick Faiz. Apa khabar Coach? Sihat? Alhamdulillah sihat, Alia sihat dan sangat-sangat excited saya untuk berkongsi dengan semua pelajar UPM hari ini ni. Terima kasih Coach. Sangat bersemangat. Sangat semangat. Jadi bagi yang belum mengenali, Coach Nick Faiz merupakan seorang career expert. Untuk itu, jika terdapat sebarang kemusykilan atau pertanyaan yang ingin ditujukan kepada Coach Nick Faiz sendiri, sila ajukan di ruangan komen FB Live CEM UPM dan saya akan bacakan pada Q&A session kita di penghujung siaran nanti. Dan jangan lupa untuk terus share live FB kita supaya lebih ramai yang akan mendapat manfaatnya.
Untuk itu tanpa kita membuang masa, saya mempersilakan Coach Nick Faiz bagi memberikan penerangan dengan lebih mendalam tentang topik kita pada pagi ini iaitu Creating Impressive Video Resume. Majlis dengan sukacitanya menjemput. Okey, terima kasih. Terima kasih Alia Wardina selaku MC kita pada hari ini. Dan semestinya ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada warga UPM, okey, especially daripada Career Department yang sudi menjemput saya untuk berkongsi sedikit ilmu yang ada pada saya pada hari ini dengan semua pelajar-pelajar, dengan semua penonton yang menyaksikan live kita pada hari ini. Okey, dan seperti mana yang telah dikongsikan oleh saudari Alia tadi, okey, bahawa sedikit sebanyak tentang diri saya ini merupakan seorang career coach, dah berkecimpung dalam bidang career coaching ini for more than 12 years already, dah lebih daripada 12 tahun, dan insya-Allah hari ini saya akan gunakan kesempatan yang diberikan kepada saya selama 1 jam, okey, 1 jam untuk berkongsi sebanyak informasi yang mungkin dengan anda semua. Alright. So izinkan saya untuk sharekan saya punya slide. Okay, so untuk tajuk saya hari ini, tajuk yang akan saya kongsikan dengan para penonton pada hari ini adalah berkenaan dengan Creating Impressive Video Resume. Okay, Creating Impressive Video Resume yang mana video resume sekarang ni dia menjadi satu trend. Okay, dia menjadi satu trend yang mana trend ni kalau dekat luar negara mereka dah buat a few years back. Okay, dah 3, 4, 5 tahun dan dah buat video resume dan sebagainya ni. Alright, dan sekarang ni disebabkan oleh pandemik yang melanda kita sekarang ni, COVID-19, segala teknologi yang kita nampak mungkin 2-3 tahun nanti baru kita akan sesuaikan diri ataupun untuk mahirkan diri, tapi sekarang ni di bring forward. Okay, di bring forward maksudnya anda sendiri, okay, pelajar-pelajar terutamanya terpaksa orang kata nak kena cope, nak kena belajar cara untuk mengendalikan kelas secara online, presentation secara online dan sebagainya, mana mungkin pada awal tahun dulu, tahun lepas tak pernah terfikir pun akan buat perkara-perkara yang macam ni. Contohnya seperti sesi kita pada hari ini secara live yang dibawakan oleh UPM. Alright, yang dibawakan oleh UPM. Baik. Kepada penonton-penonton sekalian, masa 1 jam adalah sangat padat. Okey, sangat orang kata kritikal dan sangat-sangat singkat untuk saya kongsikan banyak benda sebenarnya dengan pelajar-pelajar. Okey, dengan adik-adik pelajar. Alright. Dan saya suka panggil adik-adik pelajar sebab kenapa? Sebab kalau macam dekat luar, kalau semasa saya kendalikan program, mereka ni menggelarkan saya abang besar. Okey, abang besar, big brother. Okey, big brother yang mana sebagai seorang abang ni akan membantu adik-adik dengan sebaik mungkin agar memperoleh kerjaya yang memang adik-adik semua minat, yang memang adik semua inginkan. Alright. So, bila kita bercakap tentang video resume, sebelum tu saya bawa dulu penonton sekalian untuk kita pergi tengok kepada orang kata evolusi. Okey, evolusi yang telah berlaku di dunia kita. Alright, kalau kita tengok seperti mana yang saya sharekan slide ni, okey, 60 tahun dahulu, the car assembly and production line, kalau kita tengok kan, dulu boleh dikatakan mereka pekerja lebih ramai daripada kereta, betul tak? Kereta sikit je. Tapi pekerja tu kalau kita tengok untuk attend satu kereta tu mungkin sampai 10 orang, 5 hingga 10 orang, betul tak? Alright. Tapi sekarang ni tuan-tuan dan puan, kalau kita tengok production line nak cari seorang manusia pun susah, betul tak? Everything, semuanya dibuat oleh mesin. Mesin dah take over kita punya kerja, okey? Kerja-kerja sebagai seorang manusia yang mana memang diperakui bahawa kerja apabila di take over oleh mesin ni memang lebih menjimatkan syarikat-syarikat yang dekat luar. Alright, syarikat-syarikat production yang buat kereta dan sebagainya memang lebih menjimatkan. Sebab apa? Sebab mesin mungkin dia beli one time off saja, yang mana kalau dia hire a real personnel untuk buat kereta monthly mesti nak kena bayar gaji, betul tak?
Alright. So ni adalah bidang kereta. Kalau kita tengok lagi, tahu tak dekat mana? Ni adalah dekat lapangan terbang. Okey, ni adalah dekat lapangan terbang. Kalau macam contohnya kalau dengan keadaan sekarang ni, kalau kita pergi ke airport mungkin tak semeriah dulu, betul tak? Okey, mungkin kita akan jumpa beberapa orang sahaja. Okey, tak semeriah dulu. Right? Dan kalau kita tengok dulu, kalau kita pergi ke airport, bila kita nak check in, everything dekat kaunter, everything yang dibuat oleh orang manusia, betul tak? Okey, petugas-petugas dekat airport dan sebagainya. Tapi sekarang ni kalau kita tengok, everything is orang kata automated. Okey, everything is automated. Semuanya dijalankan secara orang kata robot bekerja. Okey, anda pergi ke airport, anda cari kios untuk check in, anda check in kat situ, anda dapatkan anda punya boarding pass. Lepas tu anda pergi kepada untuk luggage check in counter, anda scan orang kata receipt, scan anda punya bag punya tag dan masukkan anda punya luggage sendiri. Tak ada orang jaga pun kat situ. Okey, tak ada seorang staff pun yang jaga dekat situ, melainkan kalau ada technical problem tu, staff akan attend anda lah. Okey, tapi nak bagi tahu kepada anda bahawa dulunya dikendalikan oleh orang, dikendalikan oleh manusia, tapi sekarang ni dah dikendalikan oleh robot. Robot dah buat kerja kita sebenarnya, tuan-tuan dan puan. Okey. Dan kalau kita tengok daripada segi orang kata resume. Okey. Dulu kalau kita tengok, kalau macam contohnya, kalau sebab saya banyak review resume, jadi bila saya tengok resume yang dihantar, resume CV yang dihantar kepada saya, tengok kadang-kadang tepuk kepala juga. Tepuk kepala kenapa? Sebab kadang-kadang kebanyakan resume yang dihantar tu kadang-kadang dia punya template dia, the presentation is like macam old school, you know. Macam zaman dulu-dulu punya resume. So bila kita tengok tu kita rasa macam tak ada orang kata, dengan kata frankly speakingnya, tak ada selera nak tengok. Betul tak? Dengan the design dah outdated dan sebagainya. Tapi lepas tu evolution berlaku. Okey, evolution berlaku dengan modernnya, dengan lebih orang kata kecanggihan komputer, software dan sebagainya, maka ada template-template terbaru untuk resume, untuk CV dan sebagainya. Okey, so daripada template tersebut barulah menjadikan resume anda ni lebih orang kata lebih berceria, lebih ceria. Bila orang tengok resume kita baru rasa macam rasa macam nak baca resume, rasa macam nak tengok resume, betul tak? Okay, so tu adalah evolution yang berlaku, and then evolusi tetap berlaku dan takkan berhenti, di mana evolusi seterusnya akan orang kata menuntut anda untuk lebih mahir dengan teknologi-teknologi terkini. Contohnya apa? Dengan pelbagai apps, video apps, kata dengan websites-nya, alright? So, which means resume and CV nowadays is not enough for you guys untuk make yourself visible to the job market. Okay, make yourself visible to the job market. Resume saja tak cukup dah sekarang ni. So, you have to do something, guys. You have to do something supaya you dapat make yourself visible, supaya orang luar, orang majikan kat luar sana boleh nampak you. Okay, so how we going to do that? Okay, adalah through technology. There is video resume. There is websites. Okay, saya percaya masih ramai lagi student yang tak ada website sendiri. Okay, yang mana pada pandangan saya dia adalah satu perkara yang sangat penting untuk you guys ada website sendiri. Okay, sebab kenapa? Sekarang ni kalau kita tengok kebanyakannya majikan-majikan yang kat luar-luar sana, ni sebagai seorang sebagai pesanan lah kepada adik-adik saya yang berada dekat luar sana. Kalau tengokkan kepada majikan, mereka ni bila kita hantar resume dan sebagainya, mereka ni akan Google nama kita. Tengok nama kita tu keluar dekat mana. Right? So if let's say Facebook, okay, nama kita keluar kat Facebook, so dia orang akan stalk. Okay, dia orang akan stalk you punya ni, tengok daripada segi nak tengok you ni macam mana orangnya. Alright, so tapi kalau mereka yang ada website sendiri, once majikan Google nama dia orang, akan terus keluar. Okay, akan terus keluar nama blog dia orang. Okay, nama website dia orang. Dan bila dia orang kata create video resume, bila dia Google je akan keluar video resume dia orang. So yang tu yang kita nak.
adik-adik, supaya orang kata bila orang look up nama kita, search Google nama kita, dia akan keluar the necessary information yang memang kita nak majikan kita tahu. Okay, yang kita nak majikan kita tahu. So this is behavior majikan-majikan yang ada kat luar sana. Termasuk saya sendiri. Okay, termasuk saya sendiri pun, kalau macam contohnya bila saya nak hire staff untuk syarikat saya dan sebagainya, saya memang akan Google. Saya akan tengok your name appear kat mana? Kat FB. Okay, so kalau macam contohnya kalau saya Google tak dapat contohnya, saya rasa macam tak puas hati, so saya akan just contact you, saya kata saya akan minta you punya social account. Okay, I nak connect, I nak kenal macam mana orang kata bakal staff saya. Saya akan buat macam tu. Supaya apa? Sebab hiring process, hiring is not a small thing. Okay, dia bukan suatu perkara yang kecil hiring. Alright, so untuk setengah syarikat, bila dia nak buat hiring, dia plan untuk hiring, dia dah projected dah for 3 years. Okay, budget untuk hire you berapa puluh ribu akan ambil. Okay, berapa puluh ribu yang dia orang akan habiskan. Alright, so that's why hiring process tu is very critical, it's very serious. Dia orang majikan tak nak tersalah pilih orang, sebab kalau macam tersalah pilih orang, budget dia orang dah makin sikit. Contohnya lah, dia hire si fulan A. Okay, kerja dalam sebulan, 2 bulan, lepas tu dia tengok macam not performing. Tak seperti apa yang dicakap dalam resume, tak seperti apa yang dicakap dalam interview. Alright, so dia rasa tak puas hati dan rasa macam waste of time, and then this is not a suitable orang kata staff to be dalam in their department, right? So dia orang berhentikan you ataupun dia orang suruh you berhenti, and then dia orang hire a new staff. Tapi bila nak hiring a new staff tu, of course dia akan melibatkan kos yang lain. Sebab setiap orang bila nak buat hiring, dia ada dia punya hiring rate dia berapa, hiring range. Okay, contohnya daripada 2,500 ke hingga 3,000 ke macam mana, right? So dia orang ada hiring rate sendiri. So that's why hiring process dia adalah sangat-sangat critical dan sangat-sangat orang kata serius dia bila nak buat. Sebab tu kita perlukan teknologi seperti video resume, seperti website, personal website, supaya apabila dia orang Google tentang kita dan dia orang jumpa dan dia orang baca sendiri tentang kita dan dia orang rasa macam dia orang nilaikan sendiri, this is the right candidate, this is the person that I want. Contohnya macam tu. So anda semua kena macam tu. Alright, kena buat macam tu supaya mereka ni tak istilahkan anda sebagai student ni sebagai calon yang mereka tersalah pilih. We don't want that. Okay, we don't want that. Right? Seterusnya, bila kita tengok teknologi, lifestyle, jobs are evolving and keep on evolving every day. Okay, teknologi walaupun kita tidur sekalipun dia tetap evolving. Okay, dengan adanya artificial intelligence, machine learning, capabilities, kan kita tidur pun machine masih lagi belajar tentang sesuatu. Alright, so keep on evolving, and yes, definitely the question is, what are we going to do about it? Okay, kita nak buat apa? Technology is evolving, jobs are evolving, betul tak? Alright, in fact sekarang ni saya boleh pastikan almost 90% jobs yang ada dekat dunia ni memerlukan mereka yang arif menggunakan platform-platform contohnya virtual macam yang kita guna sekarang ni, macam Webex, Zoom contohnya. Alright, perlukan bakal-bakal pekerja yang mahir menggunakan software yang seperti saya cakapkan tadi. Alright, so the question is, kita nak buat apa? Okay, adakah kita nak still kekal dengan cara yang lama ataupun kita nak evolve? Okay, atau kita nak evolve? Right? And definitely, tuan-tuan dan puan, adik-adik yang berada dekat luar sana, definitely kita pun kena upgrade juga. Whether we like it or not, kalau kita nak dapatkan kerja, apa yang kita inginkan, memang kita nak kena evolve juga. Kita nak kena upgrade juga. Alright, kita kena upgrade juga. There is no, kata macam tak ada pilihan. If you choose not to upgrade yourself, okay, so you akan ketinggalan. Okay, you akan ketinggalan. Kalau you choose to upgrade yourself, then insya-Allah you akan follow dia punya
evolution dan daripada segi perkembangan kerjaya dan sebagainya. Right? So, and the next question is, yes, kita nak evolve, tapi macam mana? Macam mana kita nak jadikan diri kita ni rational kepada working market, okay, kepada job market. Alright, so macam mana kita nak jadikan diri kita rational dengan job market? Alright, how? Okay, first one, okay, employer, dia akan cari ataupun anda kena tanyakan soalan ni, dua soalan ni kepada diri anda. Okay, who are they? Employer are looking for. Okay, siapa sebenarnya yang majikan cari? Okay, siapa yang majikan cari? Okay, sebelum anda buat resume ke, sebelum anda buat CV, sebelum anda buat video resume, this is the question that you have to ask yourself, guys. Alright, who are they that employers are looking for? Okay, siapa sebenarnya yang mereka cari ni? Okay, and the next question is, yang you kena tanya pada diri you adalah, what are the characteristic of the candidate? Okay, ciri-ciri calon yang mereka cari. Adakah ciri-ciri yang mereka cari itu kena dengan anda ataupun tak? Okay, so bila bercakap tentang dua perkara who and what, okay, actually they are referring to who, actually referring to your brand. Okay, brand secara simpelnya saya boleh ceritakan dengan adik-adik adalah apa yang orang cakap tentang diri anda bila anda tak bersama mereka. Contohnya, when you are in the classroom, dalam hall, contohnya dalam seminar, dalam kuliah, dalam bilik, sebab anda pun ada macam kumpulan-kumpulan kuliah tersendiri, betul tak? Alright. So apa yang orang cakap tentang anda apabila anda tak bersama mereka? Contohnya lah, orang tanya, I nak cari MC untuk this majlis career festival. Siapa yang boleh cadangkan nama? Lepas tu orang pun cadangkan, saya cadangkan Alia untuk jadi MC contohnya. Alright, saya cadangkan Alia untuk jadi MC. So, yeah, you dah build you punya brand dekat situ. Okay, bila cakap tentang majlis, bila cakap tentang MC majlis, orang akan direct point, Alia. Puan cari Alia. So, that is your brand. Okay, that is your brand. Walaupun anda tak ada dalam bilik kuliah tu, ada kena tengah buat assignment dan sebagainya, tapi orang tahu you are very good in your area, your what do you call that, specific skills, talent dan sebagainya. Okay, dan yang seterusnya bila bercakap tentang what, okay, apa tu adalah referring to you punya skills dan juga expertise. Apakah skill yang you ada? Apakah expertise yang you ada? Alright, so bila majikan tanya soalan who, okay, they are referring to pada you punya brand. Maksudnya daripada segi you punya kekuatan, you punya, kepakaran you. Okay, and bila dia, what are they looking for, are referring to you punya skills, expertise. Apakah kepakaran you? Okay, apakah skill yang ada pada you? Alright, so this is the two important question. Bila you nak buat resume ke, nak buat video resume ke, CV, this is the two important question yang you kena answer. Diri sendiri yang nak kena answer. Okay, if you manage to answer this question, guys, insyaAllah, okay, daripada segi the career path that you are choosing, daripada segi branding yang you buat tentang diri you, dia akan jadi lebih clear. Tapi kalau dua soalan ni you tak boleh jawab, okay, then you have to look for help. Carilah bantuan dengan sesiapa sekalipun kan, sebab you've been dah berapa hari bersama dengan dalam career festival, dah ramai orang-orang yang bagus-bagus yang memang pakar dalam bidang dia orang, betul tak? Alright, so look for their help. Okay, cari bantuan mereka. Nak cari bantuan saya pun boleh, nak dapatkan bantuan saya pun boleh. Alright, untuk anda dapat kenal pastikan what is your brand. Okay, what is your brand? You need, what are you? Okay, who are you? Right? Okay, so this is the two question, guys. Okay, so how are you going to make it visible to the employers? Sebab sekarang ni bila kita bercakap tentang pasaran kerja, it's about making yourself visible to the job market. Okay, ramai orang kata, oi, zaman COVID sekarang ni, pandemik, susah nak dapat kerja. Okay, tak banyak jawatan kosong dan sebagainya. Tapi tahu tak anda, musim sekarang ni memang sangat banyak orang buat hiring.
Okay, sangat banyak, sangat ramai majikan-majikan yang buat hiring. It's just that kalau mungkin mereka tak panggil anda untuk interview, is because of they cannot see you. Sebab dia orang tak nampak anda. Because you are not visible to them. Alright? Because you are not visible to them. So, yes, you have to make yourself visible. Kalau dengan sekeping, sehelai, resume, CV saja, it's not enough. Nowadays, it's not enough to make yourself visible. You have to nak gunakan pelbagai cara untuk buatkan diri anda visible. Right? Visible. So, yes, take the opportunity, ride the viral wave yang sedang berlaku sekarang ni. Ramai saya tengok mereka-mereka yang berkerjaya, yang dihentikan kerja, yang ride the viral punya wave, menunggang wave-wave viral sekarang ni. Betul tak? Macam-macam contohnya menunggang wave viral ni. And bila saya bercakap dengan dia orang, adakah mereka ni memang akan terus kekal dalam bidang yang mereka ceburi sekarang? Dia orang kata tak. Okay, dia orang kata kalau in a few weeks akan ada offer baru yang datang, of course dia orang akan grab. Saya tanya ada seorang penjual nasi lemak tepi jalan, and then this person is actually kata bekas pekerja syarikat airline di Malaysia, yang mana dia buka gerai nasi lemak. And then saya jumpa dengan dia, saya sembang dengan dia, saya tanya dia, tuan, adakah ni memang you memang akan jual nasi lemak ke saya bila-bila? Oh, dia kata tak. Okay, tak, nasi lemak adalah untuk dia do something untuk survive, untuk dapatkan income, untuk financial and everything. Okay, but once bila keadaan dah bertambah baik, okay, dan orang kata macam syarikat pun dah buat hiring, definitely dia akan apply for the job and dia akan pursue career dia yang sebenarnya lah, which is dekat bidang airline dan sebagainya. And then saya pergi ke gerai dia sebab dekat kawasan saya, dekat taman saya ni memang viral lah. Okay, siapa tak kenal dengan nasi lemak bla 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 tu, memang so saya pergilah nak try dan sebagainya kan. Right? Yeah, dia ride a viral wave. Okay, dia ride a viral wave. People around, satu taman, satu orang kata community memang dah tahu dia ni adalah daripada bidang apa, dan hopefully dia kata bila diviralkan macam ni akan ada syarikat-syarikat penerbangan yang nak menggunakan khidmat staff dia sebagai staff, hopefully dia akan lebih mudah untuk dipanggil ataupun untuk dihubungi dan sebagainya. So this is how mereka buatkan diri mereka visible to the market. Okay, dengan cara riding the viral punya wave. Alright, tak bermaksud bila saya cakap macam ni saya nak anda viral yourself. Okay, tak bermaksudnya macam tu. Tapi kalau you are able to viral yourself dengan perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang positif, perkara-perkara yang bermanfaat, yang memberi manfaat kepada orang, ya, why not? Okay, why not? Okay, so kita nak visiblekan diri kita, okay, adalah dengan membuatkan diri kita ni visible dalam the digital world, okay. Dan bila kita masukkan dalam visible dalam digital world ni, it's not about making yourself visible dalam Insta, Facebook, LinkedIn sahaja, okay. Tapi you have to be visible everywhere. Alright, visible everywhere. Kalau dekat Insta dia orang jumpa you juga. Kalau dekat FB dia orang jumpa you juga. Kalau dekat LinkedIn dia orang jumpa you juga. Dekat YouTube channel pun ada juga you. Contohnya, dekat website pun ada you juga. Alright. So you have to make yourself visible dalam digital world ni almost everywhere. Semua tempat nak kena ada. Alright. Sebab bila kita ada di semua tempat, maka orang kata daripada segi capaian reach, employer nak cari kita apa semua, dia akan jadi lebih senang, lebih mudah. Okay, ada employer yang memang suka dengan LinkedIn, so dia orang akan search dekat LinkedIn, mungkin dapatkan potensi staff melalui LinkedIn. Okay, ada memang orang kata macam employer yang mana a little bit yang memang suka dengan Facebook, so dia orang akan cari dekat Facebook.
Okay, dan ada employer memang suka dengan Insta, dia orang akan cari dekat Insta. And ada yang memang kaki tengok YouTube, memang akan cari potential staff melalui YouTube. Dan kalau macam yang memang yang jenis yang kaki membaca blog dan sebagainya, alright, dia orang mungkin akan jumpa anda melalui blog. Okay, so that's why I'm telling you guys untuk make yourself visible dalam digital world as much as possible. Okay, as much as possible. So bila saya ceritakan nak make yourself visible tadi, guys, boleh bayang tak betapa sibuknya you guys sebenarnya. Definitely. Sangat-sangat sibuk nak make yourself visible dekat semua lapangan-lapangan digital yang berada di sekeliling kita. Betul tak? Alright? And how crucial it is for you to have a video resume? Penting ke? Kalau tak ada video resume, tak boleh ke? Okay, tak boleh ke? No problem kalau you tak nak ada video resume. Tapi you have to wait another 1 to 2 years lah untuk be employed. Itu pun kalau ada rezeki. Betul tak? Alright? Sebab bila you ada video resume, dia akan put you dalam, orang kata, menjadikan diri you ni lebih kompetitif. Okay? Lebih kompetitif untuk bersaing dengan mereka yang berada di luar sana. Okay? Katakanlah A ada resume dan CV saja. Tapi you ada resume, CV dan video resume. 3 benda. And ada website sekali. 4 perkara. Alright, so which one do you think you will choose? Yang mana yang lebih memudahkan kalau you in the shoe of employer, dalam kasut sebagai seorang majikan, yang mana you rasa macam lebih mudah untuk you pilih? Definitely dengan pelbagai sumber yang dia boleh dapat tentang you, betul tak? Okay, you as a university student, definitely lah, bila you nak buat research dan sebagainya, you bukan saja akan tengok satu research paper, tapi you akan tengok berpuluh-puluh research paper, betul tak? Before you can conclude on some theory, some teori dan sebagainya lah. Okay, untuk you punya research, definitely you akan rujuk banyak-banyak kan. So macam tu juga dengan majikan yang berada luar sana. Okay, make yourself as accessible as possible. Dia orang nak tahu apa tentang you punya aktiviti sosial, tentang aktiviti kata macam kebajikan dan sebagainya. So ada semua you documented dalam YouTube channel you documented dalam you punya website you. So bila orang tengok, orang baca, orang akan dapat lebih banyak informasi. Okay, akan dapat lebih banyak informasi. Sebab kalau macam nak fit everything dalam you punya physical resume, CV dan sebagainya, mungkin ada perkara yang you terlepas pandang, you lupa nak tulis dan sebagainya. Okay, so that is how crucial for you to have a video resume, guys. Okay, that is how crucial it is for you to have a video resume. Kalau ada masa, okay, bukan kalau ada masa lah, mesti nak kena peruntukkan masa. Mesti nak kena peruntukkan masa, mesti nak kena adjust juga macam mana sekalipun untuk anda keluarkan dengan video resume anda sendiri. Okay? Dan kenapa saya kata video resume ni penting? Okay? Sebagai bosses, sebab saya pun seorang bos juga. Alright, sebagai bosses, mereka adalah sangat-sangat busy, sangat-sangat sibuk. Okay? Dan dengan adanya video resume, dia akan save as much time as possible. Sebab apa? Sebab video resume, dalam kelas saya yang saya kendalikan untuk buat video resume, it will take not more than 3 minutes. Okay, kalau lebih pun 3.5 minit, okay, still okay video resume. Okay, 3.5 minit, not more than 5 minutes you punya video tentang diri you. Okay, so save tak masa? Save. Right? Dan kalau saya tanya you guys dekat sini, you lebih suka tengok video ke lebih suka baca buku? Okay, let's say lah cerita Harry Potter tebal-tebal buku dia, betul tak? Right? So, you lebih suka baca buku Harry Potter ke you just buka CD, DVD ke Blu-ray ke dan sebagainya, you pasang, you tengok je Harry Potter? Which one are you choose? Definitely it's gonna be CD dan sebagainya, betul tak? Tengok video lebih seronok daripada baca buku. Baca buku kadang-kadang dah separuh buku barulah you sampai ke orang kata the thrill part. Tapi kalau tengok video dan sebagainya, within 10 minutes or 30 minutes you dah sampai dah dia punya thrill part tu contohnya. Alright? So save time as much as possible, and everybody loves videos and movies. Okay? Semua orang suka video.
Right? Dan saya sekalipun kalau diberi pilihan, kalau ada calon-calon yang hantar resume kepada saya dan sebagainya, ada pilihan antara video resume, saya akan choose video resume. Okay, video resume saya akan tonton dan bila saya rasa macam berkenan, saya suka dengan calon tu, barulah saya akan request for physical resume yang you tulis dan sebagainya. For me to get a little bit more details. Okay, so bila saya dah dapat detail sikit, saya rasa macam still not enough. Alright, so saya akan Google nama you. Okay, saya akan Google nama you, tengok, oh, you ada blog. Dan saya akan klik you punya blog, saya akan baca you punya blog, tengok apakah you punya aktiviti, cerita you tentang apa. Dan bila saya rasa macam, dia ni ngam untuk jadi staff saya. So, saya akan hantar invitation untuk interview. That is how I conduct my interview process. Okay, my hiring process. Saya akan gunakan dengan cara yang macam tu. Dan untuk mengetahui anda, kebanyakan syarikat-syarikat yang berada di luar sana pun menggunakan kaedah yang sama. Sebab apa? Sebab macam tadi, save much time as possible. Betul tak? Dah tak ada lah jenis yang macam hire, panggil interview 50 candidates. Okay, tapi nak pakai 2 je. Okay, dah tak ada dah macam tu. Alright, sekarang ni mereka akan buat study tentang diri you, dapatkan as much information as possible, tengok video resume you dan sebagainya, baru dia orang akan buat penilaian sama ada nak panggil you untuk pergi temuduga ataupun tidak. Okay. Seterusnya, get to know the real you before actually meeting you. Alright. Sebab video resume, guys, you have to understand, ada juga yang tersalah tafsir video resume ni. Dia ambil video, dia videokan resume yang dia tulis tu. Okay, it's not like that. Okay, guys, it's not like that. Video resume ni sebenarnya adalah video tentang you. Actually, you are speaking to the camera, telling about yourself to the potential employer yang menyaksikan, yang menonton video you. Okay, that is video resume. Bukan you takak gambar, okay, screen record you punya resume. It's not that. Okay, it's not that. Afterwards, saya akan minta you guys pergi ke YouTube channel saya. Nanti you boleh tengok dekat sana banyak contoh-contoh video resume yang saya dah buat. Dengan pelajar UPM pun dah pernah ikuti kursus video resume bersama dengan saya dan juga beberapa universiti-universiti lain di seluruh Malaysia. You boleh tengok contoh-contoh video resume yang mereka buat setelah melalui bengkel bersama dengan saya. Alright, so body language cannot lie, betul tak? Okay, kalau Shakira kata apa? Hips don't lie, betul tak? Alright, so body language cannot lie. Body language kalau bagi mereka yang memang pakar dengan bahasa badan dan sebagainya, alright, so dia orang tahu macam mana facial expression menipu. Bila you cakap, you punya intonasi suara apa semua dinilai dalam video tu. Alright, semua dinilai dalam video tu. Dan kalau dekat overseas, kalau macam dekat US, kalau dekat Canada, they are actually using AI punya software, okay, untuk analyze you punya video daripada segi you punya intonasi suara, daripada segi you punya facial expression. Dia gunakan AI untuk analisis you punya video. So sampai ke tahap macam tu. Alright, sampai ke tahap macam tu. So tu dalam interview proses, dalam video punya proses pun sama juga. Right. And then use AI system for filtering. Okay, dia akan gunakan AI system untuk filtering. But now dekat Malaysia ni so far tak ada lagi. Okay, belum sampai lagi AI system digunakan untuk filter the video yang you know you punya video resume. Okay. Kalau dekat Australia dah ada. Okay, saya ada calon yang telah berjaya mendapat kerja di Australia yang mana dia kata everything was run through system, robot. Daripada permulaan sampailah ke peringkat hiring, semuanya robot yang buat kerja. Interview dia, tanya soalan, you cakap depan komputer, robot tanya soalan, you jawab soalan. So robot akan analyze, you know, AI akan analyze dan buat filtering whether to choose this candidate ataupun tak. Okay, dekat Australia dah ada. Okay, jiran kita sebenarnya. Okay, dekat bawah sikit. Sebelah selatan. Right? And then help you expose a lot of unspoken skills.
a lot of unspoken skill. Kadang-kadang kita ada skill-skill tertentu yang mungkin tertanam di dalam diri kita, betul tak? Yang kita tak tahu macam mana nak express melalui written resume, dan dengan bantuan daripada video resume ni, dia dapat express the unspoken punya skill yang you mungkin terlepas pandang, yang mungkin tak tahu pun tu adalah skill you. Okay, dan students, graduates yang saya jumpa, dia adalah suatu perkara yang normal bila saya jumpa yang mana mereka ni mungkin confused dengan dia orang punya skill. Mungkin rasa macam bila saya tanya soalan, you ada berapa banyak skill? Saya tak tahulah sir. Coach, saya rasa macam mungkin 3 skill je kot. Okay, so bila saya sembang dengan dia, saya bantu dia, baru dapat, so now you have dozens of skills, 10, 12 skills sebenarnya, tapi you tak explore diri you. Okay, you tak explore diri you. Tapi melalui video resume dia akan explore a lot of things. Okay, contohnya apa? Daripada segi kefasihan you berbahasa. Contohnya kalau you buat video resume dalam bahasa Inggeris, okay, mereka akan dapat tahu how fluent are you in English. Okay, berapa fasihkah you berbahasa Inggeris. Okay, kalau buat dalam bahasa Malaysia, berapa fasihkah you berbahasa Malaysia. Alright. Okay, because calon-calon candidates kadang-kadang the things yang memang yang syarikat nak, kadang-kadang dia ada dalam kepala dia. Cuma bila dia tulis di atas vacancy, kadang-kadang dia tak tulis semuanya. Okay, tapi bila you di interview oleh HOD, actually dalam HOD tu dia ada memang sangat detail karakteristik of a candidate ataupun karakteristik of staff yang dia nak. Okay, so bila you expose a lot of things dalam video, you nampak daripada segi the way you talk, the way you walk, contohnya kan, the way you dress, the way you groom yourself. So orang nampak you ni macam mana. Okay, orang akan nampak the real you. Okay, orang akan nampak the real you. Dan dalam masa yang sama dia akan expose the skills. Skill berjalan, skill bercakap. Okay, maybe dalam jawatan yang you minta tu dia ada bos, you punya bakal bos tu memang nak cari seorang yang petah bercakap, bagus dalam bahasa Inggeris, okay, yang memang orang kata boleh jadi MC part time untuk majlis-majlis di syarikat dan sebagainya. Mungkin you tak tulis benda tu, okay, tapi melalui video resume yang you share kepada mereka, pada dia akan dapat tahu bahawa wah, you have a very good skill dalam MCing, dalam talking, dalam speech dan sebagainya. So menjadikan you adalah seorang potential candidate yang mereka cari. Okay. So bila kita cakap tentang video resume, you dah tahu dah sekarang ni memang penting gila nak buat video resume, betul tak? Okay. Memang sangat-sangat penting sekarang ni. So macam mana nak buat? Okay. The question is macam mana nak buat? Alright. Dalam masa yang sangat singkat, I will share with you roughly apa yang you perlu buat, apa yang you perlu ada apabila you nak buat resume. Okay, mungkin dalam masa ataupun di kesempatan yang lain, bila saya dapat bersama dengan anda semula, pelajar-pelajar UPM semua, insyaAllah saya akan share lebih details tentang macam mana nak menghasilkan satu video resume yang sangat baik, yang membuatkan bila orang tengok resume you rasa macam wow, rasa nak ambil you kerja, rasa nak jemput you untuk interview. Right? So, the first thing first, bila kita bercakap tentang video resume adalah the storyboard. Okay, so take note guys, take note the storyboard. The storyboard ni adalah the video resume content. Apa yang kita nak sajikan kepada viewers kita? Apa yang kita nak sajikan kepada viewers kita, which is the potential employer. Apa yang kita nak sajikan kepada mereka? Okay, what sort of information yang kita nak sajikan kepada mereka? Mesti kita nak bagi tahu dengan mereka antaranya adalah skills yang ada pada diri kita, betul tak? Okay, yang pertamanya skills dan expertise. Apakah skill yang ada pada diri kita, apakah expertise yang ada pada diri kita. So, tu antara perkara yang pertama yang kita nak bagi dia orang tahu tentang kita. Yang kedua mungkin adalah you punya achievements. Okay, apakah kejayaan-kejayaan yang you berjaya capai sepanjang career you as a student contohnya. Alright, sebab ramai student kan, ramai masih lagi student dan maybe some of you akan graduate tak lama lagi. So
Yeah, this is the best time untuk you create your own punya video resume. Okay, so yang kedua mungkin achievement tadi, alright, achievement, apakah pencapaian-pencapaian yang you dah berjaya capai sepanjang masa you bergelar student ni. Okay, so that one you need to share juga, alright. And then what are the additional skills yang memang ada pada diri you. Okay, yang mungkin you rasa macam benda tu benda yang kecil, yang biasa, tapi dia adalah satu benda yang pada majikan dia adalah satu benda yang mereka perlukan. Okay, saya ada seorang student yang bila dia pergi ke interview, dalam resume dia tak tulis pun dia boleh berbahasa Korea. Okay, dalam buat resume dia tak tulis pun dia boleh bahasa Korea, tapi dalam video resume dia ada, dia cakap bahasa Korea. Alright, and then kebetulan the hiring company tu memang tengah cari orang yang memang boleh berbahasa Korea sebab ada nak kena deal dengan Korean punya orang dan sebagainya yang kata kurang fasih berbahasa Inggeris dan sebagainya. So menjadi rezeki dia tuan-tuan dan puan. Okay, di hire because why? Because of dia ada ability of bercakap bahasa Korea. Okay, bukan setakat orang kata minat saja Korea, betul tak? BTS dan sebagainya. Tapi yes, dia pun boleh berbahasa Korea juga. So menjadi rezeki dia untuk dipilih untuk bekerja dengan syarikat international tersebut. Alright. So the first thing guys, nak kena remember storyboard. Okay, create the storyboard as good as possible. Okay, as good as possible. You have to ask yourself, nak kena tanya diri you, you nak buat viewers tu rasa macam mana? Okay, bila saya buat bengkel, saya selalu tanya soalan tu kepada student-student saya. Bila you buat video resume, you nak viewers you, bakal employer you rasa macam mana? Oh tuan, saya nak dia rasa macam nak panggil saya interview. Okay, saya rasa macam nak buat dia orang rasa macam wow dengan saya. Okay, alright. So know you punya objective, you nak macam mana? Okay, so when you know your objective, nak buat video tu supaya apa orang punya reaction terhadap video tu, you have to create a very smooth storyboard. So bila you create a very smooth storyboard, dia akan nampak apakah yang you cuba sampaikan, dia akan nampak apakah potential yang ada pada diri you. Okay, jangan masukkan perkara-perkara yang kata mungkin tak bermanfaat. Tak, orang kata macam contohnya tiba-tiba dalam video resume you masukkan video masak ke contohnya kan. Okay, video masak is good, tapi kalau you nak apply kerja dekat restoran sebagai tukang masak lah kan. Alright, tapi kalau macam you are applying for macam contohnya accounts executive, admin executive, engineer dan sebagainya, that part need to be considered untuk take out. Okay, sebab dia tak rasional dengan jawatan you nak pilih. Okay, even though kita tahu you nak tunjukkan skill memasak you dan sebagainya, tapi itu bukan lapangannya. Okay, itu bukan the right, orang kata right viewers. Melainkan kalau you nak minta kerja dekat restoran dan sebagainya. Okay, so the first thing guys, storyboard is very important. Okay, is very important. Storyboard terlebih dahulu. Okay, video resume punya content. Content ni kalau belajar dalam bengkel saya, one day, satu hari kita akan brainstorm, kita akan pecah kepala tentang konten saja yang nak dimasukkan dalam video you. Even though dia adalah 3 minit, 3 minit tu sekejap je tuan-tuan dan puan. Okay, dan macam mana you nak fit in everything about you dalam masa 3 minit tu. Okay, so think carefully. Okay, fikir dengan sebaik-baiknya supaya maklumat-maklumat yang you masukkan tu rasional dengan keperluan syarikat dan dia orang rasa wow dan dia orang rasa nak pilih you untuk pergi ke temuruga. Okay, so that is the first one. Okay, dan bila tadi saya ada sebutkan berkenaan dengan rationalize yourself, betul tak? Rationalkan diri you, right? So rationalkan diri you dengan the company needs. Sebab tu kalau macam bila saya ajar cara nak buat resume, CV dan sebagainya, saya akan suruh anda study at least 20 company. Okay, dengan position yang sama you nak apply. Study 20 company. Tengok daripada segi dia punya requirements dia macam mana. Okay, responsibility macam mana. Study dan buat summary.
dalam 20 company yang you dah study, apakah persamaan daripada segi requirements yang mereka cari? Apakah daripada segi persamaan responsibilities yang you kena buat dan sebagainya? Alright, so cari persamaan, buat research, cari persamaan dan you akan dapat satu orang kata keywords ataupun master key content yang you harus masukkan dalam you punya video resume. Supaya bila orang tengok resume you, dia akan rasa macam rational dengan siapa yang mereka cari. Okay, kalau dia orang tengok macam video you banyak merapu, dia punya content tak ke mana-mana, alright, mungkin dia orang tengok for the first 30 second tu dia rasa macam this is just a waste of time. So dia orang takkan tengok dalam video you. Alright. So that's why daripada segi content punya planning have to be very details. Okay, have to be very carefully crafted. Kalau you salah susun content dan sebagainya, mungkin the part yang buatkan dia orang wow tu kan ada dekat belakang video, last video. But first part of the video tu macam boring. Alright, so you dah lose you punya potential employer punya orang kata view dah dekat situ, engagement dah dekat situ. Alright, so rationalize yourself dengan company punya needs. Dengan company punya needs. Bukan dengan apa yang you rasa best you nak buat, tapi dengan company punya needs. Kalau ikutkan hati kita, macam-macam kita nak share, betul tak? Tapi kita nak kena share perkara-perkara yang rational dengan company needs. Okay? Right. Dan seterusnya, yang kedua adalah tools and gadget. Okay? Tools and gadget sebab semua orang ada smartphone, even in fact hari ini bila anda sekalipun yang menyaksikan live kita pada hari ini, yang baru saja bersama dengan kita, hai, saya ucapkan dan teruskan bersama dengan saya. Okey, anda boleh tanyakan soalan di akhir sesi nanti yang mana MC kita, Alia, akan pilih soalan-soalan, bacakan untuk saya dan saya akan cuba menjawab persoalan-persoalan yang anda tanya dengan saya. Baik, yang kedua kita bercakap tentang tools and gadget. Okey, tools and gadget. Sekarang semua orang pakai telefon yang memang dah ada skrin, betul tak? Okey, yang memang smartphone sekarang ni. Dah tak ada dah orang pakai yang jenis yang lama-lama tu. Macam zaman-zaman saya dulu kan, 3310. Kalau 3310 dulu, masa zaman saya dulu memang dah, orang dah salute habis lah masa dekat universiti pakai 3310 dulu kan. Lepas tu, evolution bila masuk universiti sikit, dah akhir-akhir universiti tu, bila dah pakai apa ni, Sony Ericsson contohnya kan. Right? So dah rasa macam wah. Kan, dah rasa wow dah dekat situ, right? Right, so tools and gadget, any smartphone yang ada a good video punya orang kata megapixel should be okay. Okay, tak perlulah you nak beli telefon khas untuk you shoot the video. Sebab tu video resume, the best time untuk you buat adalah semasa you berada di universiti. Okay, semasa you berada di universiti. Sebab bila you dah keluar dah grad, dah jarang jumpa dengan kawan-kawan apa semua, so you dah jadi macam susah untuk kumpulkan sama-sama kawan-kawan untuk bantu you buat video resume. Sebab apa? Sebab video resume you nak kena ada seorang yang tukang yang tukang shoot the video, yang mungkin yang tolong bacakan you punya skrip kalau you lupa dan sebagainya. Alright, yang kata act as a director untuk you punya video resume. So kalau macam bila dah grad, masing-masing dah berpecah, dah balik ke haluan kampung masing-masing, tu dia jadi macam a bit challenging lah, untuk you buat video resume dan sebagainya. Alright, so sebab tu buat semasa anda yang berada di universiti. Kalau ada kawan-kawan yang memang ada video dia, handphone dia kan, video handphone dia tu memang kata orang-orang kayangan saja yang boleh pakai kan, contohnya kan. So mungkin you boleh bincang dengan dia, why not we use your phone untuk capture video, and then I help you untuk capture you punya video. So pakat-pakat, okay, pakat-pakat kalau you punya video tu tak berapa bagus lah, right? Tak berapa bagus, alright. So any smartphone dengan good picture and video quality should be okay. Tak kira lah brand apa sekalipun, okay, asalkan the picture tu have a very good quality, video pun dia punya quality bagus, yes, you boleh guna video tu.
Alright, dan kalau macam yang memang ada bajet lebih sikit ataupun memang mereka yang ambil seni, fotografi, kos seni fotografi dan sebagainya di universiti, mungkin anda ada DSLR ataupun any digital camera pun you boleh gunakan. Okay, pun you boleh gunakan. Alright, so kalau kawan-kawan dengan mereka kan, kita tahu kawan-kawan kita yang ada kepakaran mengambil gambar, kepakaran mengambil video, so minta idea, opinion daripada dia macam mana nak buat, nak jadikan video you ni lebih menarik. Bila orang tengok macam wah, nak terus tengok sehingga habis video you. Alright, so kalau ada yang bajet lebih boleh dapatkan DSLR ataupun digital camera sebab ni kualiti dia lebih bagus. Okay, kualiti dia lebih bagus. Dan in fact sekarang ni kalau kita tengok phone pun dah banyak dah kualiti yang memang sangat bagus. Dah orang kata sama level dengan digital camera dan juga DSLR. Alright. Dan seterusnya yang ketiga adalah tools and gadget juga. Yang paling penting juga antara video-video. Kalau ikutkan, kalau tanyakan kepada saya, coach, yang mana yang lebih prefer? Video gambar yang bagus ataupun sound yang bagus? Saya akan prefer kepada sound yang bagus. Okay, because the sound adalah sangat penting. Okay, untuk you bercakap supaya orang dengar everything saya you cakap tu, yes. Okay, mikrofon mesti nak kena bagus. Kalau just pakai yang mikrofon yang phone saja, dia akan capture, the surrounding punya sound. Alright, so kalau macam you buat dekat tempat yang memang sibuk, so dia akan masuk the sound, bunyi enjin kereta dan sebagainya, orang buat pembinaan dan sebagainya. So dia akan masuk, dia akan capture those sound. Tapi kalau you ada bajet, boleh beli lavalier mikrofon seperti yang saya tunjuk kat gambar ni. Alright, kalau dekat Shopee saya rasa dalam RM30 boleh dapat. Okay, RM30 kumpul bajet boleh dapatkan mikrofon ni. And then kalau ada bajet lebih boleh beli yang wireless, which is lebih orang kata lebih senang lah. Right? Lebih senang untuk you bergerak ke sana kemari sebab bila buat video, of course you akan buat moving video berjalan, right? So dia akan boleh lebih memudahkan you. Tapi kalau bajet nipis-nipis, beli yang lavalier mikrofon tapi dengan orang kata kabel yang panjang lebih kurang dalam 10 meter ke 20 meter ke, dah cukup. Alright, 10 meter 20 meter dah cukup. Alright, so that is microphone. Dan seterusnya mesti nak kena ada tripod guys. Okay, mesti nak kena ada tripod sebab saya banyak saksikan video yang macam bila handheld sendiri, pegang sendiri phone tu, gambar dia akan ada macam shaking sikit. Alright. So nak kena ada tripod dan kalau macam ada bajet lebih boleh dapatkan handheld punya stabilizer. Ni kalau kawan-kawan memang ada barang ni, okay, kalau dia bagi pinjam boleh pinjam lah, right? Tapi kalau tak ada, cukup dengan tripod yang saya tunjukkan kepada anda tadi pun dah cukup dah, right? Dah cukup dah. Alright. Kalau dengan phone yang memang yang sekarang ni dah ada teknologi handphone dengan kamera yang ada stabilizer sendiri, alright? So yang tu pun dah cukup, tak perlu nak pakai handheld stabilizer lagi dah, alright? Dan yang kelima adalah editing software. Editing software ada 3 yang saya boleh recommendkan kepada anda. Yang pertamanya Filmora. Okay, Filmora yang ni adalah editing software yang saya pakai. Okay, editing software yang saya pakai untuk saya buat video. Okay, untuk saya buat video untuk saya masukkan dalam YouTube saya. Dan kalau anda boleh tengok sekarang ni kat belakang saya ada green screen. Green screen yang memang saya akan gunakan untuk buat video saya dan sebagainya. Untuk editing, okay, dan ada lagi video editing yang lain seperti Vegas Pro. Okay, mungkin ada di antara anda yang memang dah familiar dengan editing software ni. Dan kat bawah tu adalah Adobe Premiere Pro. Okay, Adobe Premiere Pro. Yang mana yang ni lebih profesional sikit. Okay, lebih profesional sikit dan daripada segi dia punya efek dia lebih cantik. Dan kalau anda ada bajet, anda boleh beli dia punya kata template dia yang cantik-cantik. So video you akan jadi lebih wow, lebih boom macam tu kan. Alright. So kalau ada bajet lah. Kalau tak ada bajet, yang anda boleh gunakan Filmora. Okay, yang mana kalau macam phone edition, you boleh gunakan Filmora Go. Okay, Filmora Go. Tapi dekat hujung dia punya video tu, dia akan ada macam dia punya watermark dekat situ.
Alright, dia akan keluar dia punya watermark. Kalau you pakai Filmora yang PC punya edition, dia akan ada besar dia punya watermark tu. Awal-awal lagi dah akan ada dah watermark dia. So kalau you tak nak bagi ada watermark tu, then you have to purchase lah. Okay, you have to purchase. So untuk editing software ni guys, anda kena rajin. Anda kena rajin tengok. Kadang-kadang dia ada offer. Okay, yang Filmora Go ni saya dapat lifetime. Saya bayar untuk lifetime. Alright, saya bayar untuk lifetime. Kata kebetulan masa tu dia tengah buat sale. So saya terus grab dapat lifetime. Masa tu, if I'm not mistaken, dalam RM70 ke RM80 macam tu. Lifetime. Wah kan, untung. Kalau harga biasa 100 lebih. Right? So saya terus grab itu, so dapat yang full version punya. Right? So tapi video editing software ada yang cadangkan InShot pun boleh juga untuk pakai. So yang mana editing software yang you rasa macam selesa dan sesuai untuk you. Okay, selesa dan sesuai untuk you. Dan editing video resume ini boleh dibuat dalam phone you sendiri. Okay, phone you sendiri, dan memang saya dah banyak contoh lepas ni. You boleh pergi ke YouTube website saya, YouTube site saya, Career Coach Nik Faiz. You boleh tengok contoh-contoh video resume yang berada dekat situ. Okay, yang dihasilkan oleh pelajar-pelajar saya, dan ada juga pelajar-pelajar UPM sendiri yang buat. So you tengok macam mana kualiti pelajar UPM ni. Memang bila saya tengok daripada orang kata video yang dihasilkan setelah mengikuti kelas selama 2 hari bersama dengan saya, memang puas hatilah. Pada saya puas hati, dan majikan pun, dan video itu boleh digunakan untuk di-sharekan kepada bakal majikan. Alright. So anda dah tahu macam mana dia punya the things, very important things yang nak kena ada bila nak buat video resume. Dan sekarang ni kat mana? Video dah siap, nak letak kat mana? Okay, nak letak kat mana? Nak upload dekat mana? So you guys boleh upload dekat social media punya sites. Contohnya lah, kalau berkaitan dengan kerja, boleh upload dekat LinkedIn. Okay, you boleh upload dekat LinkedIn. Dan kepada mereka yang join sesi pada hari ini kan, dan ada LinkedIn punya account, screenshot sikit sesi kita pada hari ini, share dekat LinkedIn dan tag nama saya. Okay, tag nama saya. Alright. LinkedIn punya site boleh upload dekat situ supaya lebih ramai orang untuk tengok you punya video. Right? Untuk tengok you punya video. Dan bila orang tengok, bila orang rasa macam it's good, orang akan tolong untuk viralkan you punya video. Orang akan recommend, orang akan share you punya video. Okay, that is what we want. Okay, that is what we want. Supaya orang ramai-ramai share kita punya video resume, and then akan sampai orang kata satu masa video kita tu akan sampai kepada majikan yang memang memerlukan orang seperti kita. Okay, just we need to be patient, nak kena craft carefully, create the good content untuk video resume kita, dan insyaAllah kita akan dapat melakukan dengan baik. Alright. Anda juga boleh uploadkan dekat anda punya website. Okay, dekat website anda boleh, kalau yang dah ada website, boleh upload dekat website anda. Macam contohnya saya, ada website saya www.nikfaiz.com. Dekat sini saya menulis banyak tips-tips berkenaan dengan kerjaya, okay? Kata pengalaman-pengalaman saya dan sebagainya. So mereka yang suka membaca boleh pergi ke sini. Dan bagi mereka yang memang suka tengok video, boleh pergi ke YouTube channel saya. Okay, dan untuk anda tengok contoh-contoh video resume, boleh pergi ke sini, ke bengkel video resume. Okay, boleh pergi ke bengkel video resume, dan anda boleh klik, anda tengoklah macam-macam orang kata video-video resume yang dihasilkan oleh pelajar-pelajar saya. Okay, so saya rasa setakat tu perkongsian saya. Okay, so lepas ni kita ada Q&A. So anda boleh tanyakan apa-apa soalan yang anda nak tanya dengan saya berkenaan dengan video resume. So Alia, back to you. Okay Coach, terima kasih. Jadi untuk Q&A session kita, soalan yang pertama, boleh tak Coach kongsikan kalau tak ada specific duration yang diminta oleh satu-satu company tu, berapakah duration time yang sesuai, yang tidak membosankan dan
dan kita boleh ceritakan tentang diri kita dengan padat dan penuh informasi. Okay. Duration maximum not more than 5 minutes. Kurang daripada dia antara 3 hingga 5 minit. Okay, antara 3 hingga 5 minit. Not more than that. Okay, sebab bila more than that, orang akan rasa macam this video is too lengthy. Panjang sangat. Alright, so bila contohnya kita lah, kita kalau kita tengok macam video dekat YouTube, kadang-kadang bila macam video tu more than 5 minutes, dah masuk 10 minit, 11 minit contohnya, kita dah rasa macam ish lama sangat ni. Alright, melainkan kalau macam channel tu memang kita minat sungguh-sungguh, betul-betul minat, so kita akan tunggu. Tapi kalau untuk capture the new viewers yang baru nak kenal dengan kita, make sure that it's not more than 5 minutes. Okay, Alia? Coach, soalan seterusnya, ada tak the best angle untuk kita shoot video resume? Okay. Kalau tanya dengan sifu-sifu, pakar-pakar, orang kata image dan sebagainya, mereka tahu macam mana nak positionkan diri anda. Maksud contohnya, bila berdiri, macam mana nak nampakkan diri kita ni, kalau lah diri kita ni macam berisi sikit kan, macam mana nak nampak kurus, macam mana angle dia dan sebagainya. Yang tu image boleh ajar, tapi kalau macam mengikut kepada orang kata the rules of video capture, 1/3 daripada skrin anda. 1/3 daripada skrin anda. So kalau macam skrin phone, anda nak kena bagikan 1/3. So gambar anda tu mesti nak kena 1/3 daripada the whole screen. Dia tak boleh tengah-tengah terlalu besar, tengah-tengah terlalu besar tu dia jadi macam 1/2. Alright, so 1/3. 1/3 dia kecil sikit. Mungkin kalau skrin tu dia bagi kepada 3, only this part saja gambar anda. Okay, yang tepi ni mungkin gambar-gambar background, gambar-gambar prop dan sebagainya. Okay, boleh? Seterusnya daripada FB Live kita, soalan daripada saudara Muhammad Rizwan. Salam Cik, kalau saya ingin rakam video resume, bolehkan saya masuk slide sekali iaitu gambar gambar-gambar aktiviti yang saya buat sebagai salah satu soft skill saya sendiri? Yes, boleh Rizwan, boleh. Silakan. Okey, silakan. Kalau anda boleh masukkan dengan orang kata macam gambar-gambar yang biasalah kita dah buat banyak aktiviti masa universiti dulu kan. So kita nak bagi tahu kepada viewers kita, this is the things ataupun this is the activity yang kita involve yang boleh meningkatkan kita punya skill dan sebagainya. Yes, boleh masukkan. Boleh masukkan, jangan risau. Boleh masukkan. It's just that kalau boleh, you have to balance. Dengan live, you bercakap tentang diri you dalam video resume dengan the gambar-gambar. Setengah orang first a few seconds saja yang tunjuk gambar muka dia, yang selebihnya gambar-gambar slide, gambar-gambar aktiviti dia. Lepas tu ada a few second yang last kali part dia masukkan gambar dia balik, which is pada saya tak begitu lah, tak begitu sebab kita nak create engagement dengan viewers kita. Alright, so viewers kita dia akan ada rasa macam engagement bila kita melihat dia depan-depan macam ni. Alright, barulah akan rasa macam ada engagement kat situ. Alright, so boleh Rizwan masukkan gambar tapi cuba balancekan dengan live video you bercakap dengan gambar-gambar yang you nak masukkan. Alright, terima kasih Rizwan. Good question. Okay, soalan seterusnya Coach. Is there any tips bagaimana kita dapat tell about ourselves untuk video resume kita dapat jadi ringkas tapi padat? Ada. Ada. Kalau macam saya nak kongsikan, kalau dalam bengkel saya kongsikan 5 step. 5 step macam mana nak menjadikan tell me about yourself tu bila you cakap tu is very powerful. Okay, saya kongsikan 5 step dalam bengkel. Tapi kat sini saya kongsikan secara ringkas. Okay, nak tell me about yourself supaya lebih ringkas, lebih powerful. Pertamanya adalah of course nak kena ada introduction about yourself, tentang who are you. Okay, mula dengan nama, you punya background, a little bit of education background dan juga apakah skill-skill yang ada pada diri you. Okay, dan seterusnya apakah yang you kemampuan, the value yang ada dalam diri you yang boleh you tawarkan, you offer kepada company. Okay,
you akan dapat tahu apa value yang you boleh tawarkan bila you dah study the company. Tadi ingat tak masa saya explanation tadi, at least study 20 company sebelum you go down into making your own video resume. Okay, study 20 company, dapatkan idea orang yang macam mana sebenarnya yang banyak-banyak company ni cari. Okay, so bila you dah tahu orang yang macam mana yang dia orang cari, only then you akan dapat express yourself based on dia orang punya needs. Okay, so tu secara ringkasnya Alia. Baik Coach, terima kasih. Lagi satu persoalan daripada saudari Nur Atira Aiza di awal siaran kita tadi, dia ajukan soalan ni. Is this method of video resume is appropriate for applying specific type of job like the digital working arena? How about science types of job, Coach? Bila bercakap tentang video resume, okay, setengah orang mungkin dia akan rasa macam, coach, kalau saya nak apply sebab saya background lawyer contohnya, sesuai kan nak buat video resume ni? Yes, definitely. Okay, dia tak ada had, dia tak ada limit, dia tak ada macam kalau you just macam contohnya you adalah daripada lawyer punya background, okay, kalau macam you nak buat video resume, yes, it's good, right, it's good. Kalau you boleh produce the video resume, it's good. Kalau you punya ni adalah, katakanlah you punya background adalah science, biomedicine ke contohnya kan, dental ke, right, doktor gigi ke kan, right. Kalau macam you nak buat video resume about yourself, please, sangat-sangat digalakkan. Okay, sebab kalau kita bagi pilihan kepada orang, contohnya kita attach file dalam link dalam email, contohnya file video dengan file orang kata dokumen, orang mungkin akan klik kepada yang video dulu. Okay, mostly akan klik kepada video dulu untuk tengok video, dan selebihnya dia orang akan baca you punya details dekat you punya written resume. Alright, so tak ada barriers, apa-apa punya background semua boleh buat video resume. Okay, terima kasih Nur Atirah kerana bertanya. Okay, very good question. Nampaknya soalan itu saja soalan daripada live FB kita. Alright. Coach, ada apa-apa last share or last tips terutamanya untuk student-student dan bakal-bakal graduan kita yang tak lama lagi? Macam mana mereka nak mendepani how to create mereka punya video resume pada masa akan datang? Okay. So kepada student-students, kepada pelajar-pelajar, okay, we know that this is a very hard time for you guys. Okay, this is a very hard time for you guys. Dan dalam masa yang sama, sekarang ni everybody kita, you know, belajar daripada rumah, kuliah pun daripada rumah, assignments pun banyak, okay. Dan ada setengah-setengah orang kata macam, oi pelajar sekarang ni pelajar COVID. Dia namakan kumpulan pelajar COVID, yang mana yang daripada segi kualiti pelajar tu boleh dipertikaikan. Pada saya tak setuju. Okay, saya tak setuju. Sebab kalau tengok live as a student sendiri pun, kalau kita tengok dalam keadaan pandemik ni, dia orang punya live memang sangat-sangat penuh pada saya. Okay, sangat-sangat penuh daripada segi assignments-nya, daripada segi online, kuliah dan sebagainya. Sangat-sangat orang kata macam penuh, dan tak ada orang kata kalau nak dibandingkan dengan yang sebelum-sebelum ni, graduan yang sebelum ni yang memang ikuti kelas secara live face to face, pada saya dia tak ada kurang pun, tak ada kurang pun sebenarnya. Tapi kita dalam keadaan yang di saat-saat yang mencabar, orang kata daripada segi banyak nak kena gunakan macam-macam teknologi. So nasihat saya kepada anda semua graduan, lazimkan diri anda ataupun biasakan diri anda menggunakan aplikasi-aplikasi contohnya macam yang kita guna pada hari ini. Okay, mahirkan diri anda dan keep on belajar skill-skill yang baru. Okay, keep on belajar skill-skill yang baru. Sebab nak belajar skill yang baru senang sekarang ni. YouTube banyak, you boleh belajar dekat YouTube channel untuk macam-macam skill, ataupun you boleh ikuti kelas secara online, live. Boleh. Okay, so keep on upgrading yourself dan sentiasa orang kata berdoa
berdoa dan minta dengan Allah SWT supaya dimudahkan segala urusan you untuk mencari kerja. Okay? Sebab segala orang kata rezeki kita semuanya dipegang olehnya. Alright. So itu saja nasihat saya, Arya, untuk student-student. Okay, so kena kuatkan diri anda, tingkat keyakinan dan teruskan belajar untuk developkan diri you sentiasa. Terima kasih Coach untuk kata-kata semangat dan tips yang telah diberikan. Nampaknya demikian je lah masa yang kita ada dan terlalu banyak perkongsian yang sangat menarik saya rasa yang telah disampaikan oleh Coach Nick Faiz hari ini. Terlalu banyak input yang berguna terutamanya kepada mahasiswa dan mahasiswi bakal-bakal graduan yang akan melamar pekerjaan sangat-sangat berguna dan diharapkan para penonton dapat memanfaatkan segala input yang telah disampaikan sebentar tadi seterusnya dapat kita gunakan, dapat kita apply dalam kehidupan kita satu hari nanti. Dengan itu berakhirlah bicara ilmu kita pada pagi ini. Jangan lupa temu janji kita pada petang nanti dengan topik persediaan diri dalam menghadapi kerjaya pasca COVID-19. Tentunya bersama-sama dengan penceramah yang tidak lari jauh hebatnya dengan Coach Nick Faiz pada pagi ini. Juga sekalian budi dan jutaan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Coach Nick Faiz dan penonton di rumah kerana sudi bersama-sama kami sepanjang kami ke udara. Dan jangan lupa like and follow FB page CMUPM bagi mendapatkan segala informasi sepanjang program kita berlangsung. Dengan ini saya mengundurkan diri. Sampai jumpa dan jangan lupa teruslah menjaga SOP yang ditetapkan kerajaan bagi membantu para barisan hadapan negara dan memutuskan rangkaian COVID-19. Malaysia, ingatlah yang kita belum menang tapi kita pasti menang. Sekian. Assalamualaikum, salam maaf dan salam kita jaga kita. #WeLoveUPM.